Kawalan ni memang kita kebiasaannya setiap tahun memang kita lebih rendah lah 10 hingga 20% daripada apa harga kawalan tu lah. Katakan harga kawalan yang ditetapkan, katakan contoh macam tadi kita tengok bawang, memang kita lebih jauh rendah daripada bawang, bawang putih semua tu lah. Memang kita lebih murah lah untuk bagi apa pelanggan untuk lebih berjimat lah nak musim perayaan ni. Harga ayam sekarang kita jual RM6.80 walaupun harga kawalannya RM7.70. Biasanya kita memang akan apa, biasanya memang akan tetapkan memang lebih jauh rendah daripada harga kawalan. Kita cuba sedaya upaya untuk katakan kalau kos tu naik pun kita cuba untuk absorb kos tu kepada kita punya kos lah. Daging, okay, buat masa ni daging yang jenis macam yang biasanya kita jual murah RM14 atau RM15 tu, biasanya daging tu dia ada lebih lemak atau lebih urat. Tapi untuk tahun ni daging tu memang bekalannya kurang dalam market. Jadi untuk tahun ni kita gunakan daging peha. Daging peha lembu lah ataupun dipanggil knuckle atau top side tu lah. Tapi walaupun daging peha lembu tu kita tetap jual pada harga ikut harga kawalan juga RM16.50. Sayur buat masa ni, tomato semua ialah harga kawalan. Tapi memang kita jual ikut harga bawah pada harga kawalan. Tapi buat masa ni kita tengok untuk tahun ni harga sayur banding tahun lepas, harga sayur lebih rendah lah daripada harga tahun-tahun lepas tu, tahun-tahun sebelum ni.